Jika kamu sedang planning trip houseboat ke Belum Temanggu, ni memang video untuk kamu lah. Di sana terdapat banyak houseboat. Kalau tak silap, lebih kurang 40 biji sana. Tapi bukanlah semua beroperasi. Houseboat di sana macam-macam saiz dan reka bentuk lah. Dari yang satu tingkat, 2 bilik, 4 bilik, sampai yang 2 tingkat. Tak tahu berapa bilik, tapi boleh muat ramai orang, 40, 50 tetamu pun boleh. Tapi ada satu persamaan antara houseboat ni. Mereka ni lebih kurang sama lah. Walaupun dari luar nampak desain lain, tapi dalamnya lebih kurang sama lah. Yang beza dia mungkin maintenance, kebersihan, kualiti makanan dan servis. So, okey, kita mulakan tour kita lah. Tadi tu bahagian hadapan, tempat pemandu houseboat. So, belakang sini adalah ruang untuk relax lah. Ada TV, tempat makan, tempat lepak lah kat sini. So, houseboat yang ni ada 4 bilik lah untuk tetamu. Yang ni ada untuk 2 orang. Bilik di depan ni ada bunk bed untuk boleh tidur 4 orang. Lepas tu kat tengah sini ada 2 bilik air atau tandas lah. Sebiji untuk perempuan, sebiji untuk lelaki, tapi kita semua pun pakai lah. So sini ada 2 bilik lagi. Ada bunk bed untuk 4 orang. Agak gelap sekarang sebab tingkap tutup dan lampu pun tak pasang lah. Depan sini ada 1 bilik lagi, boleh tidur 4 orang juga. So belakang sini ada bilik untuk kru lah. Dan sini tempat masak. So masa saya buat penggambaran sini, mereka tengah buat maintenance lah dan repair engine houseboat. So sikit untidy lah. So kat sebelah sini houseboat yang kedua. Houseboat ni besar lah, quite a lot bigger lah dari houseboat yang tadi. So kita pergi ke bahagian hadapan. So bilik ni untuk pemandu houseboat. Semasa saya buat shooting sini, 2 biji houseboat ni tengah parking dekat jetty Pulau Banding lah. Sebab baru balik dari trip lah. Lepas tu kita masuk dia punya main area lah, living area. Tempat ni biasa tetamu makan di sini dan lepak di sini lah. Sini ada TV, karaoke, semua ada. Ruang sini agak luas juga, so sesuai untuk buat aktiviti. Lepas tu kat kiri dan kanan ada bilik air dan tandas. And then sini ada macam master bedroom. Sini ada satu double bed, queen size. Saya buat tour sikit. Sini juga satu Tolong Gopa promote sikit. queen size bed. So couple-couple boleh lah tidur kat depan sini. So belakang sini tempat masak, ada peti sejuk. Sini bilik kru lah. Dan sini kitchen. So sekarang kita naik ke tingkat atas. Tingkat atas adalah semua bilik tidur terletak di tingkat atas. Untuk akses ke tingkat atas ada tangga. Kat dua-dua belah houseboat ni pun ada tangga untuk turun naik. Bila dah naik atas, so view sini pun lebih cantik lah sebab tinggi. So bila masuk, bolehlah nampak bilik tidur. Kiri kanan pun ada bilik. So banyak bunk bed lah sini. Houseboat ni boleh tidur ramai orang. Saya pun lupa berapa orang, 40 ke lebih dari 40 pun boleh. So sebab houseboat ni baru balik dari trip, kru pun tengah
kemas kini lah. Okay. Dan bersihkan houseboat untuk trip selanjutnya. Sini ada 4 tandas ni. So ada lebih toilet lah sebab houseboat ni boleh muat lebih orang. Sini ada bilik lagi. Bilik ni besar sikit. Video. Kru pun tengah sanitize bilik. Ada lagi bilik sini. Saya kena bagi tahu houseboat di Tasik Temenggu ni masa tengah hari agak panas jugalah. So memang tak ada aircon. Tapi ideanya janganlah duduk dalam houseboat, pergilah keluar mancing. Banyak ikan. A lot of Ismarau inside there. A lot of Ismarau. Waterfall ke, jungle trekking ke. So sebenarnya ada tangga sini lagi, boleh naik atas satu level lagi. Tapi saya tak naik lah. So harap kamu dapat idea lah houseboat macam mana, houseboat di Tasik Temenggu ni.